สวัสดีค่ะ hari ini saya buat nam jim gai ataupun sos pencicah ala Thai. Sos pencicah Thai ni bolehlah diguna untuk kita cicah ayam goreng, popiah goreng dan sebagainya. Jom kita buat sama-sama. Okey, mula-mula kita cincang dulu bawang putih dengan cabai merah. Cabai merah ni boleh campur sikit cabai besar lah kalau ada, tapi saya tak ada, saya guna cabai merah ni. Saya cincang pakai pengisar ya, boleh guna pisau ataupun boleh juga guna blender ya. Jangan kisar terlalu halus ya, macam ni je. Selepas tu kita kisar cabai Melaka pula ataupun cabai merah. Kena guna cabai merah ya, sebab nak bagi warna dia cantik kena guna cabai yang berwarna merah lah. Yang tak masak tu tak boleh. Kita kisar kasar macam ni saja. Kalau nak kisar sekali dengan bawang putih tadi pun boleh. Selepas tu kita masukkan ke dalam periuk ataupun kuali. Masukkan bawang putih tadi. Masukkan 2 cawan gula. Empat sudu teh garam. Masukkan 1 cawan air. 1 cawan cuka makan. Selepas tu masak sehingga pekat. Okey, bila nampak berkilat macam ni dah okey ya. Nanti bila dia sejuk dia akan lebih pekat lah. Kalau suka lebih pekat, boleh masak lagi sekejap. Okey, dah siap sos pencicah Thai kita. Selamat mencuba, sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Khob khun kha.